Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua yang sentiasa setia dan menanti kisah-kisah pengalaman seram daripada channel Kisah Pengalaman Seramku ini? Saya ucapkan terima kasih kepada anda semua yang sudi like, subscribe dan share serta komen-komen yang membina di ruangan komen dalam channel ini. Saya doakan anda semua sentiasa sihat walafiat, panjang umur dan murah rezeki, agar terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Kali ini insya-Allah saya akan ceritakan satu pengalaman, pengalaman seram daripada sahabat saya, rakan subscriber kita yang berada di daerah Sendakan ini. Beliau telah menceritakan pengalamannya tentang satu kisah yang menarik juga. Kisah seram di Batu Sapi. Saksikan selepas ini. Bertemu kembali, kata sahabat saya ini, yang mana dia cuma memperkenalkan dirinya sebagai nama samarannya adalah Ali. Ali nama samarannya. Katanya kisah ini berlaku sekitar tahun 90-an. Sekitar tahun 90-an, iaitu 91, 92 begitulah. Yang mana katanya ketika itu dia masih berumur sekitar 13 tahun bersama kawan-kawan yang sebaya. 13 tahun ni lebih kurang tingkatan 1 lah, kalau sekolah menengah. Dia bersama rakan-rakan sebaya yang 5 orang ini adalah kira rakan-rakan yang aktif dan juga suka mencari sesuatu yang pelik. Itu hobi mereka. Dan suka melihat-lihat sesuatu yang misteri lah, itu hobi mereka. Padahal mereka masih berada di tingkatan 1 sekolah menengah. Maka kisahnya berlaku di musim cuti sekolah, bulan 12 tahun 90-an. Tahun itu tidak pasti, dia tak ingat. Tapi kisah itu dia kata berlaku di cuti sekolah, yang mana mereka ini setiap petang akan pergi keluar satu kampung yang bernama Kampung Sundang, berhampiran dengan Batu Sapi ini, kampung gas. Dan juga ada satu tempat syarikat perbalakan dipanggil Yayasan Sabah. Yayasan Sabah ini adalah satu tempat seperti lokpon, menyimpan batang-batang kayu balak yang besar-besar. Ketika itu banyak kayu balak yang besar-besar di situ. Dan di situ juga ada satu kilang yang bernama Kilang Sinora. Dan Batu Sapi ini jaraknya daripada kawasan Bandar Sendakan lebih kurang 12 km. Dan sekarang ini Batu Sapi ini sudah menjadi satu tempat warisan, taman warisan di negeri Sabah ini, taman warisan sebagai mengenangkan kisah Batu Sapi ini. Dijadikan satu tapak warisan, taman warisan, dan boleh melancong. Siapa pun boleh datang. Kalau anda nak datang boleh, baca dan tahu kisahnya. Jadi sebelum saya ceritakan kisah seram ini, saya nak ceritakan dulu kenapa batu ini digelar Batu Sapi. Jadi kisahnya begini, mengikut cerita hikayat orang-orang kampung, dikatakan dahulu di kampung nelayan itu, sekitar kawasan Batu Sapi ini ada kampung nelayan. Satu masa menjelang maghrib, maka datanglah seekor buaya yang besar, sehingga kan orang kampung kata ini buaya tembaga, maknanya besarlah buaya ini, datang ke kampung nelayan itu. Tetapi ketika itu orang-orang penduduk di kampung nelayan itu tengah berada di rumah masing-masing. Jadi yang melihat kedatangan buaya yang besar ini adalah sapi ini. Kebetulan pula sapi itu berada di kawasan pantai dekat dengan datangnya buaya itu. Maka bila saja buaya besar ini datang ke tepi pantai di kawasan kampung nelayan itu, terus sapi jantan ini mendatangi buaya itu dengan garangnya menuju ke pantai. Untuk apa? Untuk seperti sapi jantan ini seperti mempertahankan kampung itu daripada diceroboh oleh buaya yang besar ini. Maka berlakulah pergaduhan, pergelutan yang maha hebat, hingga kan kedengaran bunyi suara binatang sapi dan buaya ini
oleh penduduk kampung, dan semua penduduk kampung keluar dari rumah masing-masing melihat pergaduhan, perkelahian yang begitu hebat di kalangan dua binatang ini, iaitu dan sapi jantan dan buaya jantan yang hebat ini. Maka ketika mereka bergaduh, berkelahi, ya saling menyerang masing-masing, maka kata orang kampung mengikut hikayatnya, tiba-tiba saja ada petir yang kuat, ya, menyambar kedua-dua haiwan ini, sapi dan buaya ini, mengakibatkan mereka menjadi batu. Sapi menjadi batu, buaya pun menjadi batu. Jadi kalau kita lihat, ya, dari dekat, bentuk batu ini memang sebiji seperti sapi, dan di bawah kakinya ada seperti batu pemanjang, dan orang kampung mengatakan itulah buaya itu. Itulah ceritanya. Wallahu alam, sama ada cerita ini betul atau tidak saya pun tidak pasti, tapi itulah mengikut hikayat cerita orang-orang dahulu. Jadi kisahnya, kembali pada kisah seramnya, adalah begini. Kenapa sahabat saya itu dan juga rakan yang 4 orang selalu ke kawasan Batu Sapi itu menjelang petang? Kerana mereka sudah tahu. Mereka sudah tahu dan mereka faham bahawa setiap petang akan ada orang datang, ya, membawa duit yang banyak. Duit banyak itu dibungkus dengan kain kuning ataupun kain putih, kemudian dilontarkan ke Batu Sapi. Dengan niat mereka yang datang itu adalah supaya tolak balak konon-kononnya, ataupun supaya terhindar daripada balak, ataupun dapat rezeki yang baik, ataupun dapat keuntungan yang banyak. Dan yang banyak datang ke situ adalah bangsa-bangsa Cina. Bangsa-bangsa Cina, mereka membuat duit siling yang banyak, dibungkus dengan kain putih atau kain kuning, maka mereka akan ucapkan supaya mereka ni feng shui, dapat rezeki yang banyak, terhindar daripada bencana dan macam-macam lah. Maka mereka pun lontar duit itu di atas Batu Sapi. Bila sampai ke Batu Sapi itu, ya, batu tu, maka berkecailah bungkusan ini. Nampaklah duit-duit siling itu bertaburan. Ada RM1, ada 50 sen, ada 20 sen, 10 sen, ya, bertaburan di kawasan Batu Sapi, di atasnya dan di bawah kakinya. Maka sebab itulah kata sahabat saya yang 5 orang itu, selesai saja orang itu membuang duit siling itu kerana ukun-ukun untuk meminta rezeki, terhindar balak dan sebagainya, maka mereka pun berkejaranlah, berebutanlah mengambil duit siling itu masing-masing. Ada yang dapat RM20, ada yang dapat RM50. Kalau dihimpun semua, ada yang dapat RM100. Banyak. Bukan seorang yang datang, banyak yang datang. Kebanyakannya daripada bangsa-bangsa Cina. Sebab dalam agama kita, ya, agama Islam melarang sama sekali perbuatan-perbuatan khurafat seperti ini, ya. Seolah-olah batu sapi itu ataupun benda itu dapat memberi rezeki. Maka agama kita amat melarangnya. Begitulah berterusan setiap petang mereka akan datang ke situ melihat. Kadang-kadang ada orang yang membuang duit siling, kadang-kadang ada orang membuang buah-buahan, limau, apple dan sebagainya. Ya, bahkan orang yang membuang limau, apple dan duit siling itu, mereka ini akan datang lagi 2-3 hari selepas itu untuk melihat. Andai kata dia kata duit siling itu sudah tidak ada, bermakna mereka punya apa dipanggil sembahan mereka diterima, ataupun upacara mereka melontar buah-buahan dan duit siling itu diterima oleh makhluk batu sapi itu ataupun penunggu batu sapi itu. Lebih tepatnya penunggu batu sapi telah menerima mereka punya dipanggil apa tu, sembahan lah, ataupun mereka punya pemberian lah diterima, sama ada buah-buahan ke ataupun duit. Jadi bila mereka datang, tengok buah-buahan sudah tidak ada, duit pun kering, maka mereka pun bergembira. Padahal mereka tidak tahu ada orang yang mengambilnya, ada orang yang memakan buah-buahan tu. Mereka gembira, mereka tidak marah. Kalau duit siling itu tidak hilang ataupun buah-buahan itu hilang, mereka rasa kecewa sebab mereka menganggapan bahawa sumbangan mereka ataupun apa yang mereka persembahkan tidak diterima oleh penunggu batu sapi. Begitu ceritanya. Jadi pendek cerita, satu masa berlaku kisah seramnya tu begini. Sahabat saya 5 orang ni
hari itu adalah hari Jumaat. Hari Jumaat lagi ya. Memang selalu hari Jumaat inilah berlakunya kisah seram. Ini ceritanya hari Jumaat. Maka ketika hari Jumaat tu mereka terlambat sikit datang ke Batu Sapi itu. Biasa mereka datang waktu petang. Ya sekitar pukul 4 lepas asar begitulah. Kalau di Sabah ni pukul 4 tu sudah lepas asar. Dan menjelang maghrib mereka pulang dengan membawa habuan masing-masing, kata membawa seperti barang rampasan lah, konon-konon lah kata mereka, sambil mereka pulang ke rumah menyanyikan lagu cerita dalam filem P. Ramlee ya. Kita semua gembira, hoi ya, pulang dapat anak. Hoi ya hoi, itu kan, hoi ya hoi itu. Mereka bawa lah, konon-konon mereka sambil bersorak dengan bungkusan duit tu, mereka bawa gembira dapat duit RM1, RM1 pula, RM100, RM50. Dulu tahun 90-an RM100 itu kira banyak, RM50 itu kira banyak. Zaman kita sekarang ni RM50 sekejap habis. Ya, masuk pasar raya beli 2 benda habis. Ini ceritanya. Jadi ketika pulang malam tu mereka nampak daripada jauh ada seperti rombongan banyak datang ke Batu Sapi. Dan mereka menyangka ini pasti banyak habuan kita ni kali. Mereka berpakat, dia kata begini, kita jangan datang sekarang sebab orang-orang yang membuang benda-benda ke Batu Sapi itu masih belum pulang. Nanti kita datang waktu malam lah, kata kawannya ialah. Sampai waktu malam ada lagi hal yang menyebabkan mereka terlambat lagi untuk datang ke sana. Sebab apa? Sebab malam itu ada kenduri pula, kenduri di masjid. Maka mereka pun datang ke masjid. Dan kebetulan tu malam Jumaat adalah bacaan Yasin dan juga jamuan-jamuan di masjid. Jadi mereka berlima ni okeylah. Walaupun mereka ni masih peringkat remaja, tapi bagus jugalah setiap Jumaat mereka datang ke masjid ya. Mengikut cerita sahabat saya lah, makan-makan, dan selepas Isyak lebih kurang hampir pukul 8 barulah mereka berbincang-bincang untuk pergi ke sana. Ada pula yang kawan kata, nanti dulu saya terkucil ni, saya nak buang air dulu. Ada yang nak buang air besar, maklumlah. Baru lepas makan yang makan kenduri di masjid malam Jumaat kan. Tunggu kata kawan saya ni sampai pukul 9 malam. Tapi mereka tetap bertekad, mau tidak mau mereka bertekad datang ke sana sebelum ada kumpulan lain, remaja lain yang datang mengambil harta itu. Ceritanya mengambil barang itu, barang yang dilontar oleh orang-orang ke Batu Sapi. Jadi kalau mereka tunggu sampai esok hari, kemungkinan kumpulan lain sudah dapat dulu. Sebab bukan saja mereka ni yang mengambil, ada lagi remaja-remaja yang lain datang ambil. Sebab mereka tahu tempat tu orang membuang duit banyak, korang buang sial lah. Jadi mereka malam tu tetap bertekad, aku tak mau, kata kawannya, kita tetap datang malam ni juga. Okey. Maka mereka pun datang pukul 9 malam sampai sana pukul 9.30. Mereka jalan perlahan sambil membawa lampu suluh, mengintai-intai kalau ada kumpulan lain yang datang mengambil duit juga. Tiba-tiba ketika mereka mengintai-intai itu, mereka terkejut. Kenapa? Kerana ada seperti sosok putih yang berdiri di atas Batu Sapi. Tengok dari jauh macam ada sosok putih. Mereka peringkat awal menyangka itu cuma mungkin kain putih, lebihan daripada orang masukkan duit dalam tu kan. Jadi mungkin kain putih itu ditiup oleh angin, maka bergeraklah dia. Tapi bila mereka mendekati perlahan-lahan, mendekati sambil menyuluh, mereka terkejut. Ada sosok putih berdiri, berambut panjang, berdiri di atas Batu Sapi itu. Dan tiba-tiba saja terdengar suara mengilai yang begitu kuat yang menyerang. Mengilai-ngilai. Suara seperti suara kuntilanak, mengilai-ngilai. Maka mereka yang 5 ni terdiam, terpaku, tak bersembang. Masing-masing ialah orang takut, panik, tak berkata apa-apa. Tangan bergegar. Kawan saya ini, kata sahabat saya cerita, ya, dia yang bawa lampu suluh ini, lampu suluhnya pun dah tak tentu arah dari lampu tu sebab tangannya bergetar, takut. Makin kuat suara itu mengilai, makin mereka
ketakutan lah, ya. Maka masing-masing tiba-tiba pandang memandang dan tak tunggu lagi apapun, terus langkah 1000. Melari selaju-lajunya balik. Sampai di rumah baru mereka bersimbang. Kamu nampak tak tu? Kau nampakkah? Nampak. Kau nampakkah? Nampak. Apa itu? Pontianak, dia kata. Pontianak. Nampak perempuan bentuk wanita, perempuan berambut panjang sampai ke pinggang dengan baju putih. Ya, baju putih pula ditiup angin tengah apa? Yalah. Yang menyebabkan menyeramkan, yang lebih menyeramkan tu terdengar suara mengilai daripada makhluk itu. Subhanallah, kata kawan saya. Inilah yang menyebabkan kawan saya kata cerita ini dia tak boleh lupakan. Tak boleh lupakan kisah ini. Rupa-rupanya, katanya, bukan setakat mereka yang nampak benda tu, bahkan kumpulan remaja lain yang selalu mengambil ataupun mengambil barang-barang ataupun duit siling dan apapun yang dibuang ke batu sapi itu pun mengalami perkara yang sama. Sebab itu dalam 1-2 minggu mereka tak datang lagi. Dan sahabat yang 5 orang ni rasa heran sebab banyak sangat mereka dapat duit daripada batu sapi itu. Sedangkan sebelum itu tidak banyak kerana ada 2 kumpulan sebenarnya mengambil. Tapi sudah 2-3 minggu, kumpulan yang pertama tak jadi mengambil duit itu kerana mereka nampak benda yang sama. Benda Pontianak mengilai-ngilai di atas batu sapi itu yang amat menyeramkan. Maka daripada situlah sahabat saya dan rakan-rakan ini tidak lagi datang ke situ, ya, mengambil duit, mengambil apapun, sampailah hari ini katanya. Para penonton sekalian, begitulah ceritanya yang dapat saya ceritakan mengenai kisah seram yang berlaku di kawasan Batu Sapi di daerah Sandakan. Ya, moga-moga kisah ini dapat memberi manfaat kepada kita dan juga moga-moga kisah ini dapat menjadi satu edukasi, pengajaran kepada kita. Janganlah suka mencari benda-benda yang pelik macam ini, dan juga kalau boleh janganlah terlibat dengan benda-benda khurafat, ya, khurafat seperti ini, iaitu seolah-olah batu sapi itu ataupun apalah dapat memberi bekas dengan cara dapat membuang sial ataupun memberi rezeki. Maka dalam ajaran kita, agama Islam melarang sama sekali.